akhir 90-an, KL belum semoden sekarang. Menara KL baru nak siap. Jalan-jalan pun masih banyak yang sunyi, terutama waktu malam. Pak Din, seorang pemandu teksi, dah lebih 10 tahun cari makan, bawa teksi sekitar ibu kota. Malam tu, dia lepak minum kat warung simpang Jalan Raja Laut. Dalam pukul 12 lebih, masa tengah hisap rokok, ada seorang lelaki tua datang tanya, Din, kau nak tambang tak? Ada orang minta hantar ke Bukit Damansara. Pak Din terus angguk. Rezeki malam Jumaat, katanya sambil tersengih. Dia terus start teksi Proton Saga lamanya, lalu ikut arah yang diberi. Tempat ambil penumpang tu dekat kawasan sunyi belakang Bukit Tungku. Jalan berbukit, gelap, kiri kanan pokok tinggi. Sampai je, tak ada orang. Sunyi. Hanya bunyi cengkerik dan angin malam. Pak Din buka tingkap sikit nak sedut angin. Sekali bau bunga, melu semerbak datang. Kuat sangat. Tiba-tiba ketuk, tok-tok kat cermin teksi belakang. Pak Din toleh. Seorang perempuan muda, rambut panjang gila, pakai kebaya putih, berdiri tegak. Muka tak nampak jelas sebab tunduk. Tapi Pak Din tahu, rasa dia lain macam. Masuklah, kata Pak Din perlahan. Perempuan tu duduk diam-diam kat belakang. Bila Pak Din tanya nak ke mana, dia cuma jawab pendek. Suara perlahan macam bisik, daman sara. Jalan makin gelap. Pak Din cuba buat tak tahu. Tapi dalam hati, dia dah mula baca ayat kursi. Bila dia jeling cermin pandang belakang, perempuan tu duduk tegak. Tapi rambut dia turun sampai ke lantai. Dia cuba jangan tengok banyak kali. Lepas beberapa minit, tiba-tiba perempuan tu bersuara lagi, Pak Cik, anak saya mati kat sini. Pak Din tergamam. Dia tak jawab. Tiba-tiba, perempuan tu gelak perlahan. Hi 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 hi. Suara tu makin lama makin kuat. Pak Din pandang cermin. Perempuan tu tengah senyum tapi muka dia pucat lesi. Mata merah menyala. Gigi panjang tajam, muka makin berubah. Rambut dia berkibar dalam teksi walau tak ada angin. Pak Din menjerit. Ya Allah, dia break mengejut. Terus keluar dari teksi, berlari ke tengah jalan. Nafas tercungap. Bila dia toleh balik, teksi dia kosong. Tak ada siapa dalam tu. Pintu belakang pun tak terbuka langsung. Lepas 10 minit, dia beranikan diri masuk balik. Teksi berbau macam biasa. Tak ada bunga melo. Tapi, di sit belakang ada sehelai kain putih. Basah macam kena embun. Esoknya, Pak Din cerita dekat kawan dia seorang bekas polis. Dulu ada kes, kata kawan dia. Seorang perempuan bunuh diri dalam teksi, kena tinggal tunang. Sampai sekarang orang kata, dia suka tumpang teksi malam-malam. Sejak malam tu, Pak Din berhenti bawa teksi waktu malam. puluhan di satu daerah Felda di negeri Pahang. Ia merupakan pengalaman arwah abah si penulis cerita. Abah beliau itu juga seorang pendakwah bebas dan aktivis politik yang sering menjelajah ke seluruh pelusuk tanah air untuk menyampaikan ceramah. Okey, untuk cerita ini, Mona gunakan nama Abah sebagai ganti nama watak pada suatu petang, beliau bersama sahabat lamanya, Pakcik Mail, dalam perjalanan ke Felda Lurah Bilut untuk satu ceramah agama. Suasana senja semakin gelap ketika mereka melalui jalan sunyi dan sempit yang dikelilingi pokok-pokok tinggi dan selekoh tajam. Ketika melalui satu selekoh yang dikatakan pernah menjadi lokasi kemalangan ngeri, mereka mula merasai sesuatu yang tidak kena. Di sepanjang jalan itu terdapat pohon bunga cempaka putih yang sering dikaitkan dengan kisah mistik dan kehadiran Pontianak. Pak Cik Mail secara tidak sengaja menyebut tentang bunga cempaka. Walaupun ibunya pernah berpesan agar tidak menegur atau menyentuh bunga itu pada waktu senja kerana ia dikatakan rumah Pontianak Ketegangan meningkat apabila mereka menghampiri sebuah pokok cempaka yang besar dan secara tiba-tiba tercium bau bunga cempaka yang kuat dan menusuk hidung. Abah mula berasa tidak sedap hati dan perasaan itu menjadi lebih tegang apabila mereka ternampak sehelai kain putih tergantung di dahan pokok. Ketika mereka semakin hampir, kain itu melayang jatuh dan menutup sepenuhnya cermin hadapan kereta dalam keadaan panik abah kekal tenang dan cuba memperlahankan kereta pak cik mail pula berusaha mencabut kain itu dari luar tingkap tetapi kain itu seolah-olah hidup berpusing dan mengelak dari disentuh. Bau busuk seperti bangkai mula memenuhi ruang kereta. Suasana menjadi semakin menyeramkan apabila dari balik kain tersebut muncul rupa pontianak. Wanita berwajah pucat, bermata putih dengan rambut panjang menggerbang serta mulut berdarah dan bergigi tajam. Ia ketawa mengilai dan melekap di cermin kereta mereka. Pakcik Mail yang ketakutan terus melaungkan azan dengan suara bergetar. Manakala Abah membaca ayat-ayat Rukyah dan Surah Yasin, suasana dalam kereta amat tegang, namun mereka tidak berhenti berzikir dan menyeru nama Allah. Setelah beberapa minit yang terasa amat panjang kedengaran azan maghrib dari sebuah surau berhampiran. Laungan azan itu seolah-olah menghentikan gangguan tersebut. Pontiana itu lenyap dalam sekelip mata dan kain putih itu turut berubah menjadi kabus yang beransur hilang. Ketegangan yang menyelubungi mereka reda perlahan-lahan. Mereka akhirnya tiba di surau yang terletak tidak jauh dari jalan tersebut. Di situ, mereka menunaikan solat maghrib dan mengucapkan syukur kerana terselamat daripada gangguan makhluk halus. Hanya kepada Allah sahajalah tempat manusia berlindung. Malam tu hujan renyai-renyai turun membasahi bumi sekitar tahun 80-an. Karim kerja sebagai kerani stor kat satu kilang besi dekat Jalan Ipoh. Hari tu OT sampai pukul 11 malam sebab ada stok besi nak masuk dan kena kira satu-satu. Bos dia jenis tak kira, janji kerja siap. Nak tak nak kena tahan juga. Lepas habis kerja, Karim capai jaket lusuh dia, hisap rokok sebatang dan naik motor Honda C70 buruk yang dah uzur tu. Masa tu dia bujang lagi duduk rumah sewa kat Kampung Sungai Merali. Jalan nak balik rumah masa tu memang gelap dan sunyi, tak banyak rumah kiri kanan penuh semak dan kebun getah lama. Lampu jalan pun jenis yang berjedak, satu terang, dua gelap. Karim dah biasa balik malam, tapi malam tu lain macam. Dari kilang, bila dia masuk simpang kecil nak ke kampung, rasa macam meremang bulu tengkuk. Angin malam pun sejuk semacam. Dia ingatkan sebab hujan, tapi dada rasa sempit. Tengah bawa motor pelan-pelan, Karim ternampak bayang putih kat tepi jalan. Mula-mula dia ingat orang kampung tengah jalan kaki. Tapi bila dia nak potong, benda tu hilang. Bila dia toleh belakang, tak ada. Rasa jantung dia dah mula tak sedap. Karim kuatkan hati, teruskan jalan. Tapi dalam 200 meter, tiba-tiba motor dia terbatuk-batuk dan mati. Dia cuba start balik, tak hidup. Dia maki pelan-pelan, sial betul lah malam ni. Karim tolak motor ke tepi jalan, duduk berteduh bawah pokok getah sambil cuba hidupkan balik motor tu. Masa tengah start tu, dia dengar bunyi e ketawa kecil, halus tapi serang. Hei -he -he -he. Terus dia toleh kiri kanan. Tak nampak apa-apa. Dia cuba pasang akal. Mungkin burung hantu kot. Tapi dalam hati dah rasa tak sedap. Tak lama lepas tu, dia bau bunga melur. Wangi sangat, tapi wangi yang menusuk hidung lain macam. Dan masa tu, Karim nampak dia. Perempuan rambut panjang, baju putih koyak rabak, berdiri betul-betul bawah pokok getah depan dia tak jauh mana. Muka dia, Karim sumpah, pucat lesi, mata merah menyala. Pontianak. Karim kaku, tak mampu bergerak. Motor dia tiba-tiba boleh hidup sendiri. Enjin menyala macam tak ada masalah. Dia tak fikir panjang, terus lompat atas motor dan pecut gila-gila, tak toleh belakang. Jantung dia rasa nak meletup. Sampai rumah dia tak masuk terus. Dia ketuk pintu bilik sewa kawan dia, Din. Muka Din terkejut tengok Karim pucat lesi, peluh sejuk penuh kat muka. "Oi, kau kenapa ni Karim?" Dia cerita dari A sampai Z. Din tak gelak. Dia orang kampung situ dah biasa dengar cerita benda-benda pelik macam ni. Patutlah Jalan tu orang kampung dah lama kata keras. Ada perempuan mati kena bunuh kat situ dulu. Arwah mengandung. Orang kata dia yang ganggu jalan tu sampai sekarang. Lepas malam tu, Karim nekat. Tak buat oti malam lagi. Kalau kena buat juga, dia tidur je kat kilang, esok pagi baru balik. Sampai sekarang, kalau lalu jalan tu, walaupun dah makin moden, Karim tetap seram sejuk.